Alright, itulah. So kita membawa lagi Royal Enfield Super Meteor 650 eh. Oh, yang ni rasa panjang sikit. Kita adjust dulu dia punya clutch lever ni. So dia adjustable kan. So kita pendekkan dia lah. Tadi panjang untuk tangan yang besar, okey lah. Kita akan masuk dulu kat sini untuk foto. So free and easy. Kita test yang non touring ni pula. So kita ride ke Royal Enfield PJ daripada Sepang Circuit. Sepang. So itu dia Faris. Dia bawa yang single seat. Single seat tu memang handsome lah. Itu kalau ikat barang kan apa semua, memang mantul. Tadi aku bawa ada fairing. Bukan ada fairing lah, ada windshield. So kita bawa yang tak ada windshield lah. So kita test top speed sikit. Tapi beza lah di tangan angin tu. Sebab tadi ada windshield ni, tak ada windshield geng. So kena lawan angin sikit lah kali ni. Beza lah, beza kalau tak ada windshield. Memang kuat tu di tangan angin dia. So untuk cruiser, kalau kau nak santai memang kena ada windshield lah. Sebab ni berasa dah beza ni. Memang kena tunduk lah yang lepas. So tadi kita convoy bermarshal ni, kali ni kita free and easy lah untuk test motor ni. Masa video ni launch, maybe harga dah keluar. Tapi harga ni memang bawah RM40,000 lah. Harga dia bawah RM40,000 sebab dia nak bersaing dengan, macam aku rasa motor ni bersaing dengan Vulcan. Royal Enfield ni kita tahu dia mengekalkan retro look, so lampu bulat, switch yang besi, lepas tu button-button bulat ni apa semua kan. Royal Enfield ni dia bukan untuk jiwa kelajuan, dia untuk riding experience yang penting. Feeling of riding tu memang kau tak dapat motor lain bila kau bawa motor ni. Tayar depan dia 100, saiz rim 19, tayar belakang dia 150, 16. Dia punya saiz rim. Okay. Tapi better ada windshield lah. Gear indicator dia sama macam Hunter, kecil je. Oh, jalan basah ni, jalan basah. Sini jalan basah. Baru lepas hujan ni, sini. So kita masuk highway. So Max. So apa Norik kita? Ya layan. Okey, bateri dah tak ada, garit. Kita kejar MT25. Aku sebab tak tahu jalan ni, dia memang aku gas je. Gaspol. So bila Faris bawa motor ni nampak kena pula dengan saiz dia besar. Dia kalau orang-orang kurus bawa ni dia macam kurang sikit lah. Tapi jangan risau. Kalau korang tengok Royal Enfield ni, dia time Merdeka hari tu dia orang ada satu yang lompat atas berapa puluh rider tu lah. Inilah dia brandnya Royal Enfield. So suspension dia sedap daripada Showa eh. Jarang lah dapat daripada Showa ni kalau brand Royal Enfield. Brake kita tahu lah, mempadu daripada bi-brake. Kalau pakai Brembo, motor ni dah jadi tayangan sangat lah nanti harga dia. Tapi dapat bi-brake pun dah kira okey lah.
motor ni dia bukan untuk pakai daily lah. Boleh pakai daily, tak ada masalah. Tapi dia punya pride bila motor ni ride ramai-ramai, ride in group kan. Itu dia. Lebih belakang macam Harley kan. Orang tak tahu ni motor Royal Enfield Super Meteor. Sebab orang menantikan lah juga model cruiser high cc daripada Royal Enfield ni finally dia keluarkan Super Meteor ni. So kita dah jalan dalam 116. Tapi dia bunyi power dia, dia tak meletup-letup macam 300 punya model lah. Yang tu macam ada bunyi prop-prop. Untuk masuk dekat jam pun tak ada masalah. And tak panas eh, surprisingly. So kita akan exit ke PJ, Gasket Alley. Kita menuju ke sana. Oh, jalan basah baru lepas hujan. Memang musim lah sekarang. Tengah hari je hujan. Oh, agak ada spin tayar di situ. Sebab dia tak ada traction control lah, geng. Downside is fork control is kalau hujan macam ni, kaki kau basah lah dekat keting ni. Sebab kau macam ni kan. So feedback motor ni bagi aku, dia tak memenatkan aku. Walaupun berat dia 241 kilo, power dia cukup. High speed boleh 16, 18 pun boleh. Tapi kena jalan betul-betul clear. Lepas tu ada windshield is better choice. Sebab bila tak ada windshield, motor macam ni kau tak boleh nak go speed. So aku prefer yang ada windshield lah kalau untuk kau go high speed dengan motor ni. Harga diorang akan launch nanti. Kalau dah launch aku tulis kat sini masa aku edit video ni ke. Sebab ini antara yang first lah untuk media test ride. And engine dia pun tak panas, 648 cc. Ada sedikit licin kat situ. Dia boleh licin-licin sikit. So kita dah nak sampai dah dekat destinasi kita, dekat Royal Enfield. It's a nice test ride. Tapi tayar dia hati-hati eh, time hujan ni dia licin sikit. So guys, sampai sini dulu kita punya feedback of riding this Super Meteor 650 from Royal Enfield. Jadi kita akan buat lagi model-model yang lain. Mostly aku banyak dah cover dah. Korang boleh check aku punya channel. So, sampai sini dulu guys. Stay tuned for more videos. Ciao.